Okey, Assalamualaikum. Hari ini Mak nak buat air untuk menghilangkan, melegakan batuk-batuk. Menengan ni ada sebiji limau kasturi ni. Mak perahkan airnya. Lepas tu sebiji ke 2 biji boleh lah. Jadi kita perahkan airnya, kita bubur air suam. Kita bubur air suam dalam lebih kurang segelas. Kita bolehlah amalkan 2-3 kali. Jadi kita amalkan, insya-Allah lah batuk mak ni dah mulai hilang lah. Kita masukkan 1 sudu kecil madu, kita campurkan dalam air suam tadi bersama dengan limau kasturi tadi. Kita bolehlah minum pelan-pelan. Jadi insya-Allah lah, selawat atas Nabi. Jadi kita insya-Allah akan lega lah kita punya batuk-batuk kita tu. InsyaAllah kita bolehlah amalkan 2-3 kali. InsyaAllah bolehlah cuba sahabat-sahabat ya, dengan air limau kasturi ni bersama dengan madu, bersama dengan air suam ya. Kita kacau-kacaukan dia. Tu selawat atas Nabi, bismillah lah kita. Semuanya kerana Allah. Allah yang menyembuhkan segala penyakit kita. Okey sahabat-sahabat, selamat mencuba ya. Okey, kita jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.